Polis menumpaskan dua sindiket pengedaran dadah selepas merampas syabu dan ganja seberat 258kg bernilai RM7.74 juta dalam lima serbuan di Kedah dan Pulau Pinang. Sembilan suspek turut ditahan susulan dua operasi yang dilakukan pada 16 hingga 18 April lalu oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman dengan kerjasama JSJN Kedah dan Perlis itu. Pengarah JSJN Bukit Aman, Dato' Ayub Han Maidin Piche berkata kesemua suspek berusia 31 hingga 52 tahun dan yang disyaki terbabit dengan aktiviti penyelundupan dan pengedaran dadah syabu serta ganja untuk pasaran tempatan. Beliau berkata dalam tangkapan pertama jam 2 petang 16 April lalu, pihaknya menahan empat suspek di Kepala Batas Pulau Pinang yang disyaki terbabit dalam kegiatan pengedaran dadah. Susulan itu, polis melakukan serbuan di sebuah kawasan perumahan di Sungai Petani dan menemui lebih 207kg dadah disyaki syabu dan 46kg dadah jenis ganja dalam sebuah bilik di rumah berkenaan. Dalam operasi kedua di Kulim pada 18 April lalu, polis menahan 5 lagi lelaki dan daripada tangkapan itu, polis berjaya merampas 5kg syabu. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kotijen IPK Kedah pada Rabu. Dadah yang dirampas ini boleh digunakan oleh seramai 1.1 juta penagih. Dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 79B dan kesemua suspek ini memang di antara 5 hingga 7 hari bermula pada 17 dan 18 April. Saringan awal dibuat oleh pihak polis dalam 9 suspek ini mendapati 7 suspek ini positif dadah jenis MAC. Dan semakkan rekod jenayah juga yang dibuat, 4 suspek ini punya rekod lampau dalam kes jenayah dan juga dadah.